Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera. Apa khabar semua? Okay, so welcome back to this lesson guys. Okay, actually we have come to the last part of your 8.1. So kalau kita recall balik guys in the previous lesson, you all dah pun diajar apa yang pertama, you all telah diajar macam mana kita nak determine the order of reaction ataupun reaction order involving a single reactant using apa the first method. Kita ada initial rate method ni. Jadi ini kita telah bincangkan dalam lesson yang lepas. Kaedah yang kedua adalah through units of K. Itu pun kita dah bincang dalam lesson yang lepas. And recently pagi tadi dan juga pada tengah hari tadi, ada yang kelas pagi dan yang kelas tengah hari tadi, you all pun telah diajar berkaitan dengan macam mana kita nak menggunakan linear graph method. Okay, untuk nak menyelesaikan order of reaction. Okay, so kita dah tengok pada 3 methods. And kita ada satu lagi method guys. Ada satu lagi. Di mana kita boleh gunakan apa tau? Kita boleh gunakan half-life. Yes, kita daripada half-life, kita boleh tentukan apakah order of reaction. Dan yang menariknya di sini guys, half-life yang kita akan tentukan tu bukan melalui formula. Bukan melalui formula. Instead, kita akan tentukan daripada half-life. Daripada mana tahu? Daripada graph of concentration versus ataupun against time. Okay. So, dah bersedia ke? Nak tahu cara yang terakhir ni untuk kita nak tentukan reaction order through half-life? So, kalau dah bersedia, jom kita tengok macam mana kita nak selesaikan. Okay guys, jadi dalam this half-life method, apa yang kita akan buat adalah kita akan plot satu graph. There is a graph yang kita akan plot. Dan graph apa tahu? Graph of concentration of reactant against time. Okay, graph kepekatan reactant melawan masa. Okay, and when we plot this graph guys, kita ada dua kemungkinan lah. Sama ada you akan dapat graph tu berbentuk linear graph, ataupun sometimes kita juga boleh dapat graph yang berbentuk curve. Tapi tak ada masalah. Okay, sebab kita bukan nak determine reaction order macam you buat dalam sebelum ni, dalam kaedah linear graph method. Bukan macam tu. Sebab kali ni kita akan tentukan melalui this graph, concentration versus time. Jadi, tak kisahlah sama ada you dapat curve ke ataupun you dapat linear graph ke, tak ada masalah. Sebab nanti daripada graph tu, kita akan tentukan dia punya half-life dia guys. Okay, kita tengok contoh. Right. So, katakanlah kita ada suatu zero order reaction guys. Kita ada zero order reaction. Okay, so untuk zero order reaction, so let's say kita plot satu graph, concentration versus time. So ini apa yang kita akan dapat? Okay, kita akan dapat graph yang macam ni tau. Okay, jadi apa kita akan buat? Pertama sekali guys, daripada this graph, okay, sekarang kita tahu ini adalah initial concentration. So here is the initial concentration. Maksudnya kepekatan apa? Kepekatan pada T equals to 0. Pada masa itu adalah kosong. Jadi sekarang ni guys, kita nak cerita pasal half-life. Kan, kita tahu half-life ni apa? Half-life adalah masa yang diambil untuk initial concentration jadi separuh daripada asal. Okay, maksudnya initial tu, kepekatan akan jadi separuh daripada kepekatan asal. So masa ini guys, so inilah apa yang kita sebut sebagai half-life. Kan, ini yang kita dah bincang sebelum ni lah. Ini half-life. Jadi sekarang ni apa kita akan buat? Daripada graph yang kita plot tu, pertama sekali kita tengok dulu di mana dia punya initial concentration. Ini dia punya initial concentration. Okay, jadi apa kita akan buat? Pertama sekali, okay, kita akan buat untuk first half-life dulu. Okay, katakanlah inilah initial dia, here. And katakanlah, let's say, katakanlah ini contoh. Katakanlah the initial here adalah 1 molar. Jadi maksudnya kalau half of this, berapa? Maksudnya half of initial concentration. Jadi here, kita akan dapat 0.5 molar kan? Katakanlah ini 0.5 molar. Dia punya half of initial concentration tadi. Okay, and then kita tandakan dekat you punya graph. Okay, kita tandakan sini. And then apa kita akan buat? Kita akan draw satu tie line like this across from the left to the right ni. Okay, you tarik satu dotted line ni, buat satu dotted line across sampai kena pada this linear line ni. And then apa kita buat? Selepas dah kena kat sini, kita drop down, turun ke bawah.
Okay, turun ke bawah dan kena sampai dekat paksi time ni guys. And then apa you buat? Tengok dekat sini berapakah nilai dia. And the value of time here, okay, so inilah akan represent apa? So inilah yang akan represent the first half-life. Half-life yang pertama. Okay, nampak tak? Ni dikatakan half-life method. Okay, and then kita akan tengok pula second half-life. Okay, maybe some of you akan tanya, Sir, kenapa kita nak kena tengok second half-life? Kenapa kita tak buat first half-life pun cukup lah? Kenapa nak kena buat sampai second half-life kan? Okay, dia macam ni. Tujuan kita tengok juga second half-life ni guys. Sebab apa? Sebab kita nak tengok apa hubungan antara first half-life dengan second half-life. Sebab daripada situ nanti, itu yang kita akan tentukan apakah dia punya order of reaction. Kalau you guys masih ingat lagi, bila kita bincang pasal half-life ni, kan untuk zero order, apa hubungan half-life dengan initial concentration? Directly proportional kan? Half-life dengan initial concentration adalah directly proportional. Maksudnya apa? Maksudnya semakin kurang kepekatan, asal tu makin kurang, apa jadi pada half-life? Half-life akan jadi makin pendek. Jadi sekarang ni, itu yang kita nak tengok. Adakah first half-life dengan second half-life ada pengurangan tak? Sekiranya ada pengurangan, maksudnya confirm it is a zero order reaction. Jadi sekarang ni, itu yang kita nak tengok. So seterusnya apa kita akan buat selepas kita dah tentukan first half-life kan? Okay, maksudnya ini pula akan jadi kita punya concentration 0.5. So kalau daripada 0.5 ni kita separuh kan? Jadi berapa? 0.25 kan? Jadi 0.25. So ini adalah 0.25 dekat sini on the graph. Okay, ini actually adalah apa? Half of this. Okay, and then you akan buat benda yang sama guys. Okay, so ini daripada here, tarik ke kanan sampai kena pada this line, and then kita turun ke bawah. Okay, so nampak ini akan jadi second half-life. Okay, so ini second half-life second half-life. Okay, jadi apa yang nampak dekat sini? Jadi tempoh masa ni guys, here, ini adalah first half-life. Ini pula from here to here, so ini adalah second half-life. Jadi apa yang nampak dekat sini? Antara first half-life dengan second half-life, kalau you tengok, dia adalah berkurangan daripada first half-life. Ataupun kita boleh nampak apa hubungan dia dekat sini guys. You akan dapati dalam kes ni, second half-life actually adalah half of first half-life. Nampak tak? So, in this case, apa yang kita boleh kata tentang this reaction order? Hubungan antara first half-life dengan second half-life. Bila second half-life adalah kita katakan shorter than first half-life, so meaning that it is a zero order reaction. Okay, so kita move on pula to the next order of reaction. Okay, seterusnya, what if kalau kita ada first order reaction? So sekarang kita masih lagi nak menggunakan this half-life method. Okay, sama juga kita akan plot graph concentration versus time, concentration of reactant versus time. Okay, and let's see lah, inilah kita punya rupa graph kita guys. Bila kita plot, kita akan dapat graph curve like this. So tak ada masalah sebab ini kita tak nak tengok shape of the graph tu sebenarnya. Yang penting adalah kita nak tengok hubungan antara initial concentration dengan masa, itu saja. Okay, jadi sekarang ni kita akan buat benda yang sama. So katakanlah in this reaction kita buat macam tadi lah. So let's say the initial concentration is katakanlah saya gunakan contoh lain pula. Katakanlah 5 molar. Initial concentration is 5 molar. So katakanlah daripada initial ni berkurangan jadi separuh. So kita akan ada 2.5 molar kan. Jadi masa ni guys, masa yang diambil ini, so inilah apa yang kita sebut sebagai half-life. Ataupun to be exact, ini adalah first half-life. Okay, sekarang kita nak tentukan ini dulu. Apakah nilai masa ataupun apakah the value of this first half-life, berapa lama masa diambil. Jadi kita akan buat benda yang sama. Katakanlah kalau ini 5 molar, jadi kalau 2.5 molar kat mana? Separuh lah kan? Separuh dekat sini. Here, 2.5 molar. So kita akan buat benda yang sama. You can draw satu tie line like this, dotted line, and then kena pada this curve, and then kita drop ke bawah. Okay guys, so inilah akan jadi masa tu, ataupun yang kita sebut sebagai first half-life. Kalau tengok berapa dia punya nilai, ukur daripada 0 ni lah, daripada 0 sampailah dekat sini. So inilah akan represent first half-life. Okay, seterusnya kita tengok pula second half-life. Jadi kalau second half-life daripada 2.5 molar jadi berapa?
Daripada 2.5 molar, separuh of this, half of this. Jadi kita akan dapat 1.25 molar. Jadi masa kat sini pula, this time taken actually represent second half-life. Okay, and then kita buat benda yang sama lah. Kalau ini 2.5 molar, so separuh adalah 1.25 kan. Jadi half of this dekat sini, 1.25. And then kita buat benda yang sama juga guys. Tarik ke kanan, and then kena, and then kita turun ke bawah. Okay, kita akan dapat dekat sini. Jadi sekarang ni, apa you nampak? First half-life dengan second half-life, apa you nampak dekat sini? Sama. Nampak tak? Masa dia adalah sama. Jadi what can we say about this graph adalah, okay, kita akan dapati dia punya first half-life adalah equals to second half-life. Nampak tak? First half-life sama dengan second half-life. Katakanlah contoh, katakanlah ini adalah 10 second. Maksudnya dekat sini from the first half-life to second half-life ni pun sela masa dia juga adalah 10 second. So meaning that dia punya first half-life dengan second half-life itu adalah the same. Bila ni akan berlaku? Yes, sekiranya reaction itu adalah first order reaction. Okay, maybe some of you akan masih tertanya-tanya, kenapa kalau first order reaction dia punya half-life dia sama? Okay, sebab you guys kalau recall balik, apa formula untuk first order reaction punya half-life? T half equals to, okay, ln 2 over K kan? Nampak? T half equals to, okay, ln 2 over K. So kalau you tengok dekat sini, dalam persamaan untuk pengiraan half-life ni, tak ada pun initial concentration kan dalam formula. Jadi menunjukkan apa? Menunjukkan initial concentration tidak mempengaruhi half-life untuk first order reaction. Maksudnya, tak kisah whatever the value ataupun whatever the concentration is, initial concentration is, half-life akan sama guys throughout the reaction. Half-life akan sama. Dan ini berlaku dekat mana? Ini berlaku pada first order reaction. So that's why in this case, kita boleh buat conclusion that from this graph, kita boleh katakan ini adalah suatu first order reaction. Kenapa? Sebab first half-life dia sama dengan second half-life. Ataupun kalau you guys nak buat satu lagi, you juga boleh buat untuk third half-life for example. Cuba kira pula third half-life. Contohnya kalau sini 1.25 kan. So kalau third half-life, dia berkurangan je berapa pula ni? Berapa? So you boleh kira lah kat situ. And then you dapatkan dia punya third half-life. Dan kita akan dapati third half-life juga akan sama dengan second, akan sama dengan first half-life. Sebab apa? Sebab this is a first order reaction. Okay, so itu untuk first order reaction. Okay, seterusnya guys. Yang terakhir, kita tengok pula untuk second order reaction. So kita akan plot graph yang sama. Okay, concentration versus time. Okay, concentration of reactant versus time. Jadi you akan dapat, katakanlah daripada data tu, kita akan dapat curve like this. Alright, so ini represent the initial concentration. Okay, dan sama macam tadilah. So, kita nak kira half-life kan? Jadi apa kita akan buat? Pertama sekali, kita akan kira first half-life. So, untuk first half-life adalah half of initial concentration kan? Jadi, let's say katakanlah kalau ini tadi, contoh katakanlah this is 10 molar here. Katakanlah 10 molar. Maksudnya half of 10 molar berapa? 5 molar. So, katakanlah ini 5 molar. Okay, so apa kita akan buat? Macam biasa, kita akan draw a line. And then tarik dia ke kanan, and then kita drop down ke bawah, and then ini akan memberikan nilai masa kan? Okay, so ini apa yang kita dapat dekat sini here from 0 to this time here. So ini akan represent the first half-life. Okay, and then kita do the same. Katakanlah kalau tadi ini 10 molar, reduce to 5 molar, so ini berapa? So ini adalah 2.5 molar. So maksudnya ini represent second half-life. Sebab apa? Daripada 5 molar jadi 2.5 pula kan? So kita akan buat benda yang sama guys. Kita akan tarik, buat satu garisan like this, dotted line like this. And then tarik ke kanan, kena pada the curve, and then kita drop down. Okay, dan kita baca dekat sini. Berapa dia punya nilai. So you dapatkan berapa perbezaan ni. So berapa perbezaan ni, ini akan represent berapa lama masa yang diambil. Okay, dan apa you nampak dekat sini guys? Apa you nampak? Second half-life adalah longer than first half-life. Kan, second tu lebih panjang daripada the first. So, ini menunjukkan apa?
Yes, ini menunjukkan inilah dia second order reaction. Kenapa? Kenapa kan? Kita tengok pada formula. Okay, formula untuk half-life bagi second order. Kan ini dia punya formula dia. 1/K times initial concentration. Jadi apa yang nampak dekat sini? Half-life adalah inversely proportional to the initial concentration. Jadi apa maksud dia dekat sini? Maksud dia, kalau kepekatan itu makin berkurangan, apa akan jadi pada half-life? Half-life akan jadi makin panjang dia punya masa. Sebab tu kalau kita tengok dekat sini, katakanlah kalau dekat the first half-life tadi adalah 5 second. So bila you kira untuk this second half-life, kita akan dapati dia akan 2 kali ganda. Dia akan jadi 10 second. Mungkin kalau third half-life jadi lagi panjang. Fourth half-life akan lagi panjang. So itulah dia apa yang kita katakan half-life untuk second order. Okay guys, jadi inilah dia apa yang disebut sebagai half-life method. Jadi kita recap balik daripada awal tadi. This is the last method yang kita gunakan untuk prepare reaction order through half-life method kan. So macam mana cara dia? Kita akan plot yang pertama graph concentration versus time. Dan apa kita akan buat? Daripada initial concentration daripada graph tu, kita bahagi dua. Kita separuhkan. Okay, kita separuhkan, kita akan dapat nilai dia berapa. And then daripada paksi Y tu, you draw satu line, tarik dia ke kanan, and then turun bawah. Okay, so kita akan dapat first half-life. And then apa kita akan buat? Kita akan buat pula untuk second half-life. Jadi concentration yang kedua tu, kita bahagi pula sekali lagi. Bahagi dua lagi sekali. So kita akan dapat untuk third half-life. Pun you buat benda yang sama, kita draw satu garisan, okay, daripada kiri ke kanan, turun ke bawah dan baca berapa masa dia, you akan dapat untuk second half-life. And apa kita akan buat? Kita akan tengok apa hubungan antara first half-life dengan second half-life. Kalau first half-life dengan second half-life is shorter than first half-life, apa maksud dia? Itu adalah zero order reaction. Tapi kalau first half-life dengan second half-life, dia punya masa itu adalah sama. So, itu adalah first order reaction. Kalau tadi zero order reaction, kalau dia makin pendek. So, kalau sama, itulah first order. Tapi let's say, kalau first half-life dengan second half-life is longer. Dia punya masa tu lagi panjang berbanding dengan first half-life. So, that is a second order reaction. Okay guys, jadi itulah idea yang dikatakan sebagai half-life method. Okay guys, jadi untuk nak mengukuhkan kita punya you all punya pemahaman berkaitan dengan this half-life method ni. Okay, why not kita cuba selesaikan this example, and I hope you guys ada kertas graf bersama-sama dengan you all. Okay, sebab kita akan plot graf ni. Habis nak plot graf kat mana? Mesti kena ada kertas graf. Takkan nak guna kain plekat pula kan, nak plot kertas graf, nak plot graf kan. So kita akan guna kertas graf. Okay, jadi let's look at the question. So apa kita dekat sini? Kita ada suatu ammonium cyanide is heated strongly. And apa berlaku? This ammonium cyanide akan decompose lah, dia akan terurai untuk menghasilkan urea. Tahu kan urea kan? Yang banyak digunakan dalam penghasilan fertilizer, baja. Okay, dan inilah dia punya results yang didapati. Okay, so here apa yang kita diberi? Kita diberi masa dan juga kepekatan guys. Jadi kita diberi masa dan juga kepekatan. Okay, and then apa dia tanya kat sini? Plot a suitable graph to determine the order of reaction dan juga the half-life. The half-life here means untuk first half-life lah. Okay, sebenarnya guys kalau kita tengok pada this question, sebenarnya tak semestinya kita kena guna half-life method. Sebab apa? You all dah belajar ada 4 methods. Okay, ada 4 methods. Method yang pertama tu, initial rate method tu, boleh tak kita gunakan? Tak boleh lah sebab kita tak diberi initial rate. Kecuali kalau kita diberi data untuk ada beberapa data eksperimen yang berbeza, okay, dengan rate yang berbeza. Itu kita boleh gunakan initial rate method. And then kita tak boleh gunakan kaedah yang kedua. Apa? Units of K. Sebab dalam soalan pun tak diberi units of K ni. Even nilai K pun tak diberi. Kita tak tahu. Tak boleh guna kaedah yang kedua. Okay, jadi sekarang ni kita ada 2 option yang lagi yang tinggal. Apa lagi 2 option? Kita ada, sama ada kita boleh guna
linear graph method. Okay, linear graph method. Ataupun yang baru saja you belajar tadi, apa? Half-life method. Jadi untuk soalan ni sebenarnya, you boleh gunakan salah satu. You nak guna initial rate method, bukan initial rate method, maaf. Linear graph method. Ataupun kita boleh guna half-life method. Cuma untuk soalan ni, saya tak naklah you guna linear graph method. Sebab kalau you nak guna linear graph method pun boleh juga. Tapi apa you kena buat? Dekat table ni, you kena tambah lagi dua rows. Ingat tak? Kita kena tambah apa? Kita kena tambah ln of concentration of ammonium cyanide. Dan juga you kena tambah 1 over concentration of ammonium cyanide. Di mana lepas tu you kena plot 3 graf lah. Apa 3 graf? Apa 3 graf tu? Yang pertama graf concentration of ammonium cyanide over time. Yang kedua graph of ln of concentration of ammonium cyanide over time. And then yang ketiga, kita akan plot graph 1 over concentration of ammonium cyanide over time. Dan daripada 3 graphs ni, kita akan cari which graph yang memberikan linear graph. So the ones that gives us the linear graph, so itulah dia punya order of reaction. Yes, you boleh guna kaedah tu, tak ada masalah. Cuma since kita punya perbincangan kita pada lesson kali ni, kita bincang pasal half-life method kan. Jadi sekarang saya nak ajar you all macam mana nak guna half-life method. Tapi saya ingatkan awal lah, sebenarnya soalan ni you boleh guna sama ada linear graph method ataupun kita juga boleh guna half-life method. Okey, jadi katakanlah sekarang ni kita nak guna half-life method kan. Jadi kalau nak guna half-life method, apa kita buat adalah kita akan plot graph. Inilah guys, kita akan plot graph ammonium cyanide, concentration of ammonium cyanide over time. So masa dalam minit sebab dia dah bagi dalam minit ni kan. Okey, kita akan plot this graph. Okey. Jadi sekarang saya nak you plot graph ni dulu. Tak apa, sementara nak tunggu you dah siap plot ni, you boleh pause dulu this video. Okey, you sambung plot graph. Nanti once you dah siap dengan you dah plot graph tu, nanti you tekan play balik. Okay. Right. A few moments later. Okay, so katakanlah you dah plot graph. Guys, so inilah rupa graph kita. Inilah graph yang you akan dapat sekiranya kalau you plot concentration of ammonium cyanide over time in minutes. Okay, you akan dapat a curve like this. Okay, jadi sekarang ni kita nak guna apa? Kita nak guna half-life method. Okay, kita nak guna half-life method kan. Jadi untuk nak guna half-life method ni, so pertama sekali kita tengok dulu dekat kita punya graph ni mana initial concentration. So here kan. So here represent initial concentration. Dan kalau kita tengok dalam table ataupun kalau dekat pada graph ni, initial concentration adalah 0.38 molar. So right now apa kita nak buat adalah kita nak tengok dia punya first half-life kan. Jadi kalau first half-life, apa berlaku pada initial concentration? Initial concentration akan berkurangan sebanyak separuh kan, half of its initial concentration. Jadi 0.38 kalau kita bahagi 2 guys, okay, kita akan dapat, maksudnya after first half-life, kepekatan ammonium cyanide ni akan berkurangan kepada 0.19 molar. Jadi apa kita akan buat? Pada graf ni, you cari mana 0.19 molar. Okay, cari sekarang. Mana 0.19 molar? Mana? Okay, somewhere dekat sini. Kan? Here, 0.19. Ni somewhere dekat sini lah. 0.19 molar kan? Okay, and then apa you akan buat seterusnya? Daripada titik 0.19 molar tu, kita akan draw a line. Okay, a straight line. Sampai kena pada the curve. And then buat apa? Kita drop down ke bawah. Turun ke bawah. Okay, lepas sudah turun ke bawah, you baca dekat situ. Berapa dia punya nilai masa tu guys. Cuba baca sekarang. Berapa dia punya nilai? Okay, dah. Berapa? Jadi sepatutnya, you akan dapat 40, ni dia akan drop dekat 45 minutes. Minit ke 45.
Jadi kalau kita tahu berapa tempoh masa, 45 minus dengan 0, sebab ini T0 kan, ini 45, 45 tolak kosong, maksudnya 45 minit lah. Maksudnya untuk daripada kepekatan, daripada 0.38 molar ni guys, nak turun ke 0.19 molar, so masa yang diambil adalah 45 minutes. And this time taken here, inilah apa yang kita sebut sebagai the first half-life. Okay, itulah half-life pertama. Half-life pertama. Seterusnya kita nak tengok pula half-life yang kedua. Jadi kalau half-life yang kedua, initial dia apa? Initial dia adalah 0.19 molar ni pula. So ini akan jadi initial dia. Jadi kalau ini jadi separuh, maksudnya berapa? 0.19 molar divide by 2, kita akan dapat apa? 0.095 molar. So this will be apa? Ini akan jadi concentration selepas second half-life. Jadi dekat graf you cari mana 0.095 molar ni, and then you tandakan. Dekat sini kan, somewhere dekat sini lah, menghampiri 0.1 ni. Okay, and then apa you buat, sekali lagi kita akan draw satu line, dotted line across the graph sampai kena pada the curve, and then apa you buat, kita drop down ke bawah. Okay, and then baca ni berapa nilai dia. Okay, and then apa you akan buat. Okay, kita dapatkan ni, kita nak tahu berapa sebenarnya jumlah masa yang dekat sini kan. Jadi macam nak kira, here berapa ni, ini here you minus dengan 45. Jadi you kira tu, kalau daripada graf ini dia akan kena dekat 135 tau. Okay, 135 minus 45, jadi 135 minus 45, jadi you akan dapat 90 minutes. Okay, apa maksud 90 minutes ni? Guys, so inilah dia second half-life. Okay, second half-life. Jadi sekarang cuba kita tengok, apa hubungan antara first half-life dengan second half-life. Nampak? First half-life 45 minutes. Second half-life adalah 90 minutes. Nampak tak? First half-life 45 minutes. Second half-life 90 minutes. Jadi apa yang nampak hubungan dia? Second half-life adalah twice longer than first half-life. Nampak tak? Second half-life adalah 2 kali ganda lebih panjang masa berbanding dengan first half-life. So ini menunjukkan apa? Guys, menunjukkan apa? Which reaction order dia punya second half-life adalah lebih panjang daripada first half-life. Baru kita bincang tadi. Which order? Yes. Jadi, apa conclusion kita boleh buat dekat sini? Hubungan antara second half-life dengan first half-life adalah second adalah twice of first half-life. So, this indicates apa? Half-life adalah inversely proportional to initial concentration of ammonium cyanide. So, ini menunjukkan apa pula? Ini jelas menunjukkan bahawa this reaction here berlaku mengikut apa? Second order reaction. Okay, second order reaction. Dan kalau kita tengok kan, untuk second order reaction, let's say kalau you nak guna formula of half-life, inilah formula dia. Kan? Nampak dekat sini daripada formula pun kita dah tahu half-life adalah inversely proportional to initial concentration, guys. Okay, nampak tak? Inilah dia satu contoh soalan di mana kita boleh apply this half-life method. Tapi as I told you sebelum kita solve problem ni tadi kan, kalau you tak nak, sebenarnya kalau you tak nak guna half-life method untuk this question, kita juga boleh guna linear graph method. Cuma kalau linear graph method tu you kena plot 3 graph lah. Jadi nampak tak? Sebenarnya soalan ni optional lah sebenarnya. You nak guna kaedah half-life method pun boleh, linear graph method pun boleh. It's up to you. Okay, tepuk dada tanya selera lah kan. Tapi sebab apa saya tunjukkan contoh ini, sebab ini kita sedang bincangkan benda ni kan, half-life method. Tak apa, kalau you ada masa tu, cuba you buat soalan yang sama, cuba guna linear graph method. Tengok dapat sama tak? You dapat tak yang second order tu akan sepatutnya memberikan linear graph. Okay, maksudnya kalau you plot graph apa? Dalam this case, kalau you plot graph 1 over concentration of ammonium cyanide versus time, graph itulah yang akan memberikan linear graph. Itu kalau you guna linear graph method. Okay guys, jadi seterusnya sebab kita pun dah habis sebenarnya untuk 8.1 ni, so why not kita buat sedikit summary, kita buat satu rumusan apa yang you dah belajar dalam
dalam this chapter 8.1 ni, reaction rate. Jadi sebenarnya kita boleh rumuskan dalam satu table lah sebenarnya. Jadi sekarang ni dekat screen you all sekarang, saya dah kumpulkan lah semua apa yang dah belajar mengikut order masing-masing. Okey, zero order, first order dan second order. Okey, kalau kita recall balik pada peringkat awal of this 8.1, you belajar pasal rate law kan? Pasal tentang rate law. Okey, and guys, katakanlah kita ada this reaction. Kita ada suatu reaction di mana kita punya reactant satu saja, kita ada reactant A. Okey, reacted to produce products. Menghasilkan produk. Okey, dan kita tahu reaction ni boleh jadi zero order, dia boleh jadi first order, dia boleh jadi second order. Maksudnya order of reaction itu can only be determined daripada eksperimen kan. So katakanlah kalau reaction itu mengikut zero order reaction. Jadi kalau mengikut zero order reaction, so kalau kita tuliskan dia punya rate law, inilah dia rate law bagi zero order. Okay, rate equals to K times concentration of reactant to the power of 0, or simply can be written as rate equals to K. Ataupun kita boleh katakan apa? Untuk zero order reaction, rate adalah constant. Maksudnya tak kisah whatever you do to the concentration of A, you double ke, you triple ke, you quadruple ke concentration of A ni, ataupun concentration of reactant ni, rate remains the same. Rate tak berubah. Ini untuk zero order reaction. And katakanlah pula kalau kita punya reaction itu adalah first order. So kalau kita tuliskan dia punya rate law guys. So inilah dia rate law bagi first order reaction. Di mana rate equals to K times concentration of reactant A to the power of 1. So in this case pula, apa you nampak hubungan antara rate dengan concentration? Rate adalah directly proportional. Maksudnya rate adalah berkadar langsung dengan kepekatan reactant. So means that if you double the concentration of reactant, rate akan double. You triple concentration, rate akan triple. You quadruple, rate pun akan quadruple. Dia akan jadi macam tu. Itu kalau dia adalah first order reaction. And let's say pula kalau reaction itu adalah second order. So kalau you tuliskan dia punya rate law, so rate equals to K times concentration of reactant A squared. Okay, ataupun kita boleh katakan rate adalah berkadar langsung dengan concentration of reactant to the power of 2 ataupun kuasa 2. So in the case of second order ni pula, contohnya macam mana tahu? Kalau you double the concentration, what will happen to the rate? Yes, rate akan jadi quadruple ataupun rate akan increase by 4 folds, 4 kali ganda. Kita doublekan concentration A, rate akan lagi cepat, sebanyak 4 kali ganda lagi cepat. Ini adalah untuk second order. So nampak tak perbezaan guys? Ini in terms of the rate laws. The rate law untuk zero, first dengan second. Seterusnya apa perbandingan kita boleh buat adalah unit of K. Ingat lagi tak? Kan unit of K berbeza-beza kan? Mengikut reaction order. Jadi kalau zero order, unit of K adalah molar per second. Okay, untuk first order, the unit is per second. Per second. Dan masa ni tak semestinya second lah kan? Masa ni boleh jadi minute, boleh jadi hours, boleh jadi days. Depends on the question. Ataupun depends on data yang diberi pada kita lah dalam soalan kan. Okay, dan untuk second order, per molar per second. See the difference? Okay, the differences antara zero, first dan juga second pada in terms of the units of K guys. Okay, seterusnya apa lagi perbandingan yang kita boleh buat adalah graph. Okay, cuba kan ni kalau nak tahu R ni apa pula kan? Kan pelik apa R ni pula kan? R ni actually rate lah. Okay, tapi kalau boleh dalam exam jangan buat ringkasan macam ni. Jangan tulis R ni, tuliskan perkataan penolak R rate. Rate, tak apalah saya padamkan R ni. Rate Okay, R ni stands for reaction rate. So daripada rate law tadi, kan kita dah tengok kan? Rate adalah kita katakan constant, maksudnya tak kisah whatever the concentration is. So kalau you guys plotkan dia punya graph, kita akan dapat suatu graph yang constant like this.
Okey, tak ada perubahan. Okey, maksudnya nampak. Contoh kalau nampak katakanlah kalau sini 1 molar, katakanlah you doublekan jadi 2 molar, still. Okey, still kita punya rate masih sama. Katakanlah kalau kat sini 1 molar per second, you doublekan pun tetap 1 molar per second. Jadi itulah apa yang berlaku untuk zero order reaction. Tetapi kalau untuk first order reaction, kalau you guys plot graph, okay, rate versus concentration of reactant, kita akan dapat suatu linear graph like this yang melalui origin. So daripada graph ni kita nampaklah apa hubungan antara rate dengan concentration of reactant. See, if you double the concentration, rate juga akan double. You triple, rate juga akan triple. Tetapi kalau second order reaction, okay, kalau you plot graph rate versus concentration of reactant, so inilah rupa graph dia guys. Nampak sudah dia punya rupa graph dia. Okay, see the difference? Inilah perbezaan antara in terms of graph apa? Graph of rate versus concentration of A ataupun concentration of reactant. Okay, seterusnya kita buat perbandingan yang seterusnya. Kita tengok pula in terms of integrated rate law masing-masing. Ni pun you dah belajar dah juga. Kalau untuk zero order, apakah dia punya integrated rate law? Inilah dia. Initial concentration minus concentration of reactant equals to KT. Kan? Then untuk first order, ln of initial concentration divided by concentration of reactant, so equals to KT. So ini untuk first order. Dan 1 over concentration minus 1 over initial concentration equals to KT. So ini pula adalah integrated rate law bagi second order. Okay, see the difference perbezaan antara ketiga-tiga order of reaction ni lah untuk zero, first dan juga second in terms of the integrated rate law guys. Okay, and then daripada this integrated rate law, ingat lagi tak? Linear graph method, kan kita boleh plot apa? Kita boleh plot graph kan? Kita boleh plot graph. Jadi kalau reaction itu adalah zero order, okay, zero order, kalau you plot graph concentration versus time, you akan dapat a linear graph with a negative slope. Di mana pintasan Y ni ataupun Y-intercept ni represent initial concentration and apa lagi guys? The slope, gradient kat sini. The gradient of this slope, the gradient of this line, okay, represent the value of K. Okay, the value of K. Tetapi kalau untuk first order, kalau you guys plot graph concentration versus time, kita tak akan dapat tau. You tak akan dapat linear. Instead, you akan dapat curve. So, graph apa untuk integrated rate law first order ni you akan dapat linear? Kita kena plot graph apa? Ln of concentration versus time. Di mana, kalau you guys plot graph ln of concentration of reactant versus time, itu yang you akan dapat linear graph. Okay, linear graph di mana sama juga, okay, pintasan Y ni here, okay, akan represent ln of initial concentration and the gradient of this line represent the value of K. Alright, so kalau you dapat graph yang macam ni, apa? Confirm itu adalah first order reaction. Okay, and then untuk second order pun sama, kalau you guys plot graph concentration versus time, memang tak akan dapat lah linear. Dia akan linear dekat mana? Linear tu kalau you plot graph 1 over concentration of reactant versus time. Kali ni apa beza dia dengan first dan juga zero order? Okay, kalau first dan zero order tadi, dia punya linear graph adalah slope dia adalah negatif. Tetapi untuk second order, kalau you plot graph 1 over concentration versus time, kita akan dapat a linear graph, tetapi a linear graph with a positive slope. Kecerunan ni positif. Okay, dan Y-intercept ni represent 1 over initial concentration. Okay, dan ini pun sama untuk ketiga-tiga linear graph ni guys. Okay, di mana setiap graph ni, gradient dia mewakili apa? Mewakili nilai K. Jadi biasanya macam itulah. Kalau soalan dia akan tanya, dia akan minta you plot graph, lepas tu dia akan tanya tentang rate constant kan. Jadi kalau nak tahu daripada mana this value of rate constant, kita akan tengok pada gradient of the graph. Jadi kita dapat kira
dan kita dapat tentukan apakah apakah nilai K. Dan untuk units of K, you guys kena tengok lah kan, reaction itu order apa. Kalau 0 molar per second, kalau first order per second, ataupun kalau second order per molar per second. Okay, and then untuk half-life pula, so ini adalah half-life bagi 0 order. Okay, and then ini adalah half-life bagi first order, dan ini pula adalah half-life bagi second order. Dan tadi pun kita dah tengok kan, selain daripada kita apply linear graph method, kita juga actually boleh gunakan half-life method untuk kita nak determine apa? Reaction order. Okay guys, jadi sebenarnya kita dah habis untuk chapter 8.1. So nanti in the next lesson kita akan sambung pula dengan 8.2 collision theory. Okay, jadi saya stop kat sini. Nanti kita akan jumpa lagi dalam the next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a nice day guys. Bye. See ya.